Aku, Cikgu Johnny. Aku merupakan seorang guru pendidikan khas kepada dua insan istimewa, yaitu Asif dan Rani. Sebagai seorang pendidik, ini merupakan tugas aku untuk membawa mereka hingga ke Menara Gading. Pakai. Ni pakai sebalik ni. Tiga anak kecil kita abah. Ni adik ni. Betul ke kau anak kecil kita abah? Oh, no. Jom penting sekali. Rani, ada nampak kereta apa kau Rani? Ada. Ready dah? Ready dah. Bisa nak kereta apa? So. Okay, yang ni pergi ke dah eh. Dah. Asyik happy. Ah, bagus. Tapi Asyik jangan nakal-nakal tau. Abang nak Asyik jadi ketua kelas, okey? Okey abah. Asyik akan jadi ketua kelas. Aja ni gaya. Baga. Ha, cikgu nak ceria lagu ni lah. Ha, sila duduk. Okey, hari ni cikgu nak ajar buat awak mat. Ha, bukan mat buat awak kan? Ha, bukan mat rumah. Ha, ni mat matematik main nombor kan? Okey. Hari ada kata-kata ni. Hasil tambah hasil. Hasil berapa? Apa nak jawab? Hai, mahal lah kodok. Allah buat mu ngam luki gapo dia pula orang suruh mak dia luki. Hey, mari. Oh, pergi kali apa salah mak nak jaga aja. Sepanjang aku mengajar mereka, banyak dugaan yang menimpa. Antaranya tum pas aaye yu muskuraaye tumne na jaane kya sapne dikhaye tum pa
Why? Suka-suka juga. Wah, marilah klik. Rani? Ya? Rani ingat tak kau cikgu John ni ajar? Ingat? Cikgu John ni ajar ke apa? Sejarah lah. Sejarah? Ya. Sejarah ke apa? Sejarah cerita kita. Allah bapa lah buah ni ni Allah. Kau dah buat apa main je dah bawa kita. Asyik boy okey ni. Salat malam dirikanlah yang ketiga berkumpul. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. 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 Banyaklah berpuasa. Yang kelima zikir malam perpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani. Moga-moga Gusti Allah mencukupi. Walaupun banyak cabaran yang aku tempuhi sepanjang mendidik dua insan yang istimewa ini, aku tidak pernah berputus asa untuk membantu mereka mencapai impian masing-masing. Cik, ya? Mau anu? Anu ni? Minum anu? Oh, kita ingat tak? Ingat dah cikgu John ni ajar. Gini. Ingat dah.
مش باين لي قلبك تاي من مدة كبيرة خايف تتكلم لي في عيونك حيرة لا تجي جوني apa? Ada tinggal mana kan? Jadi kesimpulannya kita umat Islam haruslah memuliakan Tok Guru kita agar hidup diberkati Allah. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi. Cikgu Johnny. Tak diri dulu. Aashiyana mera साथ तेरे है ना ढूंढते तेरी गली मुझको घर मिला तू जो मिला लो हो गया मैं काबिल तू जो मिला तो हो गया सब हासिल चिगु चिगु मैं सिंगा है चिगु चिगु सहारा नहीं है चिगु Roni cikgu. Ya. Oh, besar. Saya jadi tu email dia cikgu. Saya mari kita tengok cikgu. Saya ngasi mari kita tengok cikgu mata-mata. Ha. Dan oh ya, terima kasih cikgu. Oh, tak sia-sia cikgu ajar apa. Ajar kita sampai jadi berjaya. Atau kita orang ni nak ajar benda cikgu ni. Ha, gambar dia nak ajar. Ila Selamat Hari Guru!